Jadi mungkin ada satu dua soalan terakhir kita dah tidak ada dah. Okey, Tok T, sebab sebelum PC dimulakan, kalau lah boleh kan, kan boleh ke nak bagi Tok T nyanyi sikit? So mungkin kalau kita nak realisasikan sikit, mungkin sebaris dua, mungkin lagu-lagu apa kita macam lepaskan kehidupan dia. Boleh? Kalau di Gama Gaza juaranya dengan lagu All By Myself. Mungkin kalau nak bagi version Datuk Siti sikit ke macam mana? Saya sebetulnya kan masa perainan ni memang jarang menyanyi. Bila dah masuk 5 bulan baru saya rajin menyanyi dekat bilik air apa semua kan. So saya nyanyi pula kat sini. Okay, lagu apa ya? Satu dua lagi kita bagi lepas kerinduan kan. Lagu apa? Lagu untuk baby. Baby Shark Dudu-dudu. Boleh bagi cadangan, mungkin kita buka kepada pilihan media. Okey, bincang kejap. Ini eksklusif ni. Lagu saya lah kot. Sekarang sikit nak ingat ke. Okey. Okey, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa lah lirik ni. Macam mana? Dan. Okey. Kenapa lah jadi sama-sama? Okey. Dan kini aku di sini merasakan segala keindahan milikmu menutup mata atas semua kesalahanku. Ku melihatmu sempurna tak perlu kata. Sudi nak nyanyi untuk kita kan. Okey, kita nak bawa masa sekali lagi. Kita nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua yang terlibat, juga kepada Tourism Dubai atas kesudian menaja program ini. Kita ada Ziarah Harmoni dan paling utama sekali keluarga besar Datuk K juga Siti Nurhaliza yang turut sama. Cik Arifin turut hadir hari ini, Ashraf, Adib, Izara. Okey, benda tahu tak sempat ni mahu saya jaga apa. Sementara kita nak promote juga, jangan lupa bahagian kedua Wali Mato Urus Adib dan Izara di Astoria dan juga di HD. Pukul hari Sabtu ni pukul 9:30 malam. Jadi kita mungkin kita silakan Arni. Saya sebetulnya kan masa perainan ni memang jarang menyanyi. Bila dah masuk 5 bulan baru saya rajin menyanyi dekat bilik air apa semua kan. So saya nyanyi pula kat sini. Okay, lagu apa ya? Satu dua lagi kita bagi lepas kerinduan kan. Lagu apa? Lagu untuk baby. Baby Shark Dudu-dudu. Boleh bagi cadangan, mungkin kita buka kepada pilihan media. Okey, bincang kejap. Ini eksklusif ni. Lagu saya lah kot. Sekarang sikit nak ingat ke. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa lah lirik ni. Macam mana? Dan. Okey. Macam mana lah jadi sama-sama? Okey. Dan kini aku di sini merasakan segala keindahan milikmu menutup mata atas semua kesalahanku. Jadi mungkin ada satu dua soalan terakhir kita dah tidak ada dah. Okey, Tok T, sebab sebelum PC dimulakan, kalau lah boleh kan, kan boleh ke nak bagi Tok T nyanyi sikit? So mungkin kalau kita nak realisasikan sikit, mungkin sebaris dua, mungkin lagu-lagu apa kita macam lepaskan kehidupan dia. Boleh? Kalau di Gama Gaza juaranya dengan lagu All By Myself. Mungkin kalau nak bagi version Datuk Siti sikit ke macam mana? Lihatmu sempurna tak perlu kata. Sudi nak nyanyi untuk kita kan. Okey. Kita nak bawa masa sekali lagi. Kita nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua yang